Saya ingin menyeru kerajaan Negeri Selangor untuk menyediakan perkhidmatan Wi-Fi ataupun broadband dengan segera, kalau boleh pada tahun depan, di seluruh Negeri Selangor, merangkumi bandar dan desa. Saya yakin dengan penyediaan teknologi informasi seperti ini, rakyat Negeri Selangor dapat akses kepada media alternatif seperti media rakyat dan sekaligus membuka minda mereka untuk idea-idea yang bersifat demokratis daripada terkongkong dengan propaganda UMNO Barisan Nasional. Kelebihan yang kita ada ialah penggunaan media internet yang sungguh efisien. Ahli-ahli parti serta penyokong cukup pantas dan bijak untuk lawan daya busuk Barisan Nasional. Peranan kita bukan hanya juga update status, tetapi skop ini harus diperbesarkan untuk menaikkan imej pimpinan kita. Kalau UMNO itu juara media perdana, keadilan juara media rakyat. Jadi kita guna sungguh-sungguh, kita pulun habis-habisan.